Okey. Apa buat kerja? Mana kamera ni? Kamera, kamera. Belakang pun ada. Ada, ada. Ada, ada. Ada. Watak utama. Manage kuat. Okey, letak atas ni. Dah boleh pisahkan. Letak ada alas, ha? Letak bawah ni? Letak bawah. Bawah letak benda. Letak atas ni. Dah lekat manage. Nanti manage tu. Ah, melek. Belakang. Kalau ke belakang, ke atas. Balik. Oh, dahsyat. Cikgu tak ajar cara ni. Cikgu tak ajar. Dia pasal hari susah, dia ada magnet. Melawan lah. Gunakan cabai apa yang ada. Kau menang ni? Kau menang magnet. Oh. Padu. Ada masuk saka ke? Ada skruen ni. Ha ni jaga sikit bila kita letak ni sebab belakang ni dia plastik. Ha, kalau macam ini dia boleh patah. Oh, okey. Kita kena letak sebelah sini. Longkok ah. Tak boleh cabut lagi lah. Dia kena pokok sebelah sana ada satu klik pegang dia punya magnet. Ya. Ini tak boleh, tak buka. Buka. Kena pusing. Dah buka belah sini ke? Ha, dia tunggu buka ni. Ah, okey. Kenukan. Ha, buka skru. Alah, kelas esok buat air ni lah. Haa, tarik. Tarik air rambut petang. Petang buat air ni. Tak ada menang kerja. Sekali ni buat tu tunggu. Eh, kau dah buat tadi kan? Tolong. Tak boleh masuk pun je saya kena cabut. Haa, tak boleh. Okey. Tak boleh masuk. Planet. Cabut ke? Ni, kau ni. Tidak sana parking. Ya. Pukul 10? 12. Haa? Tak sampai sini. 12. Sampai sini.
Ni boleh buka? Tak sanggup, tak sanggup. Boleh buka, boleh buka. Pakang nak tahu lah. Rokok ingat tak masuk kat mana rokok? Ini dia nanti kita tengok gambar eh. Tempat di mana? Ini pun boleh cabut. Kita buka. Aku. Kau yang tukar cabut ni. Ingat tu. Untuk motor belakang tu, kita kena buka satu clip. Buka clip ni. Dia punya magnet belakang tu yang ah, loko ni. Aku lagi. Lu tahu ke? Mana clip? Ini dia punya shift gear. Open lagi. Tunggu. Okey, angkat casing ni. Dia jatuh. Pusing belakang. Oh, itu tahan dia. Habis berlaku dah buka ni. Ah, boleh rehat. Wah, dia punya apa? Kuat dah. Menek NG2. Menek. Dekat. Ya, dok. Betul ni belakang. Menek. Ini menek. Yang bulat ni menek, yang satu dua ada menek. Komuna, NG1 NG2. Tak. Main. Ah, sini NG. Nanti keluar gambar satu. Kalau sampai sebut. Masukkan tu kan. Ui, kuat tarik tu. Masukkan motor tu. Boleh dah. Ya. Okey. Ha. Okey. Bawa pusing. Kepedi juga. Dia memang dah. Tak guna ni. Ya. Sabar. Dia mesti usah. Masukkan motor tu. Boleh dah. Sekejap. Okey. Haa. Okey. Bawa pusing. Kepedin juga. Dia memang dah. Tak guna ni. Sabar. Dia mesti usah. Sikit. Dia kata ruang dia sempit je ni. Kena buka sebelah tangan. Okay. Yang kecil ni. T10. Nah, ni. T10. Dia dah kena minyak. Minyak tu bagi pulih juga sahaja. Kalau sama nak jalan, nanti korang lagi. Kalau baru boleh ni. Tadi ni. Ni kot. Ni. Sini. Ya. Yap. Kena dah koyak lah ni. Koyak lah Oisin. Tarik sikit. Koyak lah Oisin. Bukan jalan pun eh. Dah okey tu. Dah masuk skru. Masuk. Ikat. Kita kena ajar budak. Sana silah. Tak ada lah sini. Terus je. Satu bukan lubang. Lagi tu. Ada kat sini. Atas. Kita pegang buah lah. Betul. Okay. Haa. Tahan. Tangan. Tangan. Halusnya buatan dia. Oh, macam begitu. Ha?
Baik. Okey. Masih raya tu cepat ah. Jom. Ikat. Ni pula. Ya tu. Kita tu belum eh. Kita dah. Saya dengan sapuan. Ha, tapi dah. Ikat. 12. Dah tak? Oh, okay. Steady memang. Dah kot. Okay. Kita sambil belajar. Sambil-sambil. Okay. Turun ni, skru. Makan. Lebih biji ke? Telai ke? Lola macam tu kita kena telai. Ada satu ni. Untuk ni? Aduh. Sekejap, belum lagi. Ni lah. Ada ni, macam tu. Ni memang untuk basuh lah. Untuk uduk basuh ni lah. Cikgu rasmi ni. Terima kasih lah bagi peluang baru-baru. Kita ada jadual ini yang ada datang sekali ya. Elektrik. Made in China. Sama lah. Tentang spiritual pun ikut China. Kita pun tengok, aduh, Mandarin pula. Ni Mandarin ke ni? Mandarin. Ni. Ni adalah pam. Pam tu pam ni. Pam tu minyak. Ah, ini. Ya. Okey. Ah, ini. Pam tu ini. Tapi still pakai ATM lagi. Kalau betul-betul EV tadi tak ada ni Ah, tak ada lah.